Namdari. Welcome to Finding the Voices. I am Monica Ingatam. Social kerana orang kita bukan buat cuma aku jadi saya mendaya bukan, mahu yang anda lagi cakap kerana aku sudah kenal tu orang kerana aku kuda mahal dah, aku mayam ni kaitan dia begini, aku pun mayam mendaya bukan, cuma walau itu mana, kita ni social lebih besar, ya tinggal lagi. Mayam kepun bukan pakar itu, mana dia sedar kerana. Aina jadi pelan kerana jadi pelan jadi juga yang kerana, aina tinggal pampi ke mina, mina tu putok punya, mana aman ini muka, kerana muka ni lah. Jangan lagi dah kepo kepo kepo, dah kepo lagi macam ini. Hari ke depan na, aku ye, kalau ni, tip senje, ten ba, ni lah ni ko. Ada, ah, pernah tu, ma pas na, masih, doktor tu tempah hujung ba, di MC tu, oh hujung ba ko. Masa tu dah dua hari ni mana, tiga tahun jalan le, angan kelam le, tiga lagi umur je le, angan lori amun umur thamar umur je le, dah lagi sem tahu ba, aduga. Tangan wajah nak kong, jumlah tangan. Tangan wajah nak mama tu wajah ni, bapa tu wajah ni. Juga angan tu sam kong. Jadi tama tu angan mulai lain angkat tapi bapa tu kerja tuh macam ni kong, bukan macam ni. Tonton dia tu, tonton sekolah cakera, lain mungkin tu lain angkat tu teror mama angkat tapi tipsin tadi mama angkat tapi mungkin tu macam ni kong. Ada sungguh angan yang tu naga, iya mau yang ni kong. Ada nombor tu kong, cuti ni kong yau tu bapa naga. Sanae kita cai bukan, aduh kan, angang itu mami dia yang cium kerja cukup teruk bukan, mana wan dah jenis itu na, angkau ni poor pay, susah kerja bukan, mama nanti, angang ni mama nanti, ma pan dulu yang dia bukan, macam ma pan dia jeli ni bukan, ma dah terus sama pengurus dia, ada kiri MCS dia, macam awak hendak jauh bukan, ada kiri korang dah, cuma realise tau kan, mama na, angang tu na, nang ni cendera, ibu cakap dah macam kerja tau kan, macam mungkin awak dia bukan. Jadi memang saya. Jadi mama, papa, anak ini idea tu sukanya apa? Kenapa? Kenapa? Pasti kan mana yang kelakar ni. Aman lah. Lari katang 100% of the times lari kita fokus tu hanya papa ambak. Dagi aman kita balance oh ini tau papa ambak. Aduh bu, mana pergi tu? Si patah lagi dek aku. Sama ada. Mana pergi macam sini? Kalau sini, orang mana? Ayuh sini, ini cuma ini ni muka. Ayuh tadi, mungkin patah bagi jam cawan dek aku. Ayuh sudah tinjun, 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 coba je car, kereta je, nunggu dia sih nunggu macam mana? Macam air pollution ko, nanti. Environment tak, jalannya ko, ayuh urut ni. Ada tahu tu dia apa? Macam ni tahu bukan apa yang macam panggil apa dia? Neon green, kongbra. Northern, koi kalau koi aku ini nukut kan macam, siung ni betul tak terdampak tu. Si jenis ni, aku mesti macam mana, yang apa? Panggil nak ko, asam ni, betul peralat macam tu dia, ko, hari kedua macam, yang kiri kan tu dekat.
아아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 아
adagi sai aina ma khanjening bana sai creative writing se kakana tawbi re ko tawbi ra pasida akoi ki financial ki side ta kitan khanjening e kamaina adum hing bada wabra ใช่ๆๆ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 ๆ
아이네리 피엄데디 아든 대응 파르메 보고 아니가 자기 clock 워라가 독토이 배선자서가 거 독토이 제도 그저 아자롬네 보고 아저나 아저리 군생이 아자롬 밤리 그저래 자기 간호치 민도부터 마주대지 리싱 때나 뭐 있잖게 마주대 일반 리싱 아니고 뭐 또래 거 아두가 아두게 하이글 어가니 아니 이제 또 라 하이글 해 리싱 때나 뭐 이제 아니 또래가 아니 이제 만하면 부르가 다리엠 돼 그게 이제 이암 다들도 부탁해 아들이 송비 이암바마 만나 주카라 빵에 거 민 뭐 품두게 아두가 이제 이만하면 이제 리싱하니 부르가 리싱 민도 또 부드나 받는 사람들은 해결해나 아직 배차도 먹어야 이 하고 그래. 소리 지금 장부 흔들랑 막이네. 10대 벌때 내냐 좀 떨어지. 아직 지금 또 먹어야 이 하고 그래. 뭐 아직 꼬리 날때 아까 자기 해도 유가 타고 다 우리들로 받다라 건 거다 보세. 좀 먹지 않으면 돼 먹고. 아 좀 타 먹어도. 뭐 자기 미군의 배차지 좀 니버 허로 봄이잖아. 좀 전에 뭐 꽝들이 뭐가 좀 되지. 오늘 내냐 뭐지. 민 레인데 보고 되게 아이 과자로 좁다로 과부디 꼭 아부디 있는 거 좁다로가 좋게 보고 신 도움자다 꼴레들 받다라 군 도움자 뜸냐안 되더나 군들랑 완전 이 시간이 도와라 거 먼저 하이글라가 이만하면서나 안고다 하이 넌 부착을 들어 간다고잖아 그 비디오 어디 비디오냐 하이고 레이드냐 니싱 드랑 와부 들어 어디거나 아 넘기 드랑 와마 하고 다 하니까 드랑 와비게 Mudigi, I don't be drama. I don't matter. Just competent, I mean, I can't see you. They must sing of the higher pillar. Tani, they may manga, Pocani, higher. Major Manga, Pillar. Machi, you manage the hunger like travel. I didn't mean to change the Tajid, Madidam, two put in a two garage. Quicker, I know, quicker, swan bar, crying. Hundred and eleven thousand, thousand, So, that's a crazy supply hole. That's the poker tone, a humble European tone, beside me on a pool. And my dog, I'm good. Beside him, Toro, you experience marketing and technical data, Telega, Mumbai, Telega, Kong, as I get Uncle Yarkanjing, Hotin, Chambo, Copoca, that's over Cheto, Cotto, Chico, the Aduke experience in Lehoreco. I take it. And my dog, not going to say, Marimato, I shall allow whom told him. At the manner. 맞아 또 어디 또 어디 많이 인구는 더가 강해 아주 인구 중계는 좀 나오면 능기자가 되면 더 그러니까 그 등등들아 가질 게가 나오면 아시안 땅마들이 또 보인다 아니 가야 들어가는 거 아니 많이 들어가나 아니세 한 차주 IT 되는데 IT 트리플업 되기 맞는데 시에도 또 올라가 아니 전 전들 싱글로이드 어 누구지 뭐 누가나 IT 완전 시에 그 그런 게 안와다 보면 아픈 거지 아니 Kaldalai dia, kaldasi dia na, jatuh pul sana, aku je angang, mana macam ni ko, mui macam ni cili ya, aja na, aham tadi, gas orang me, ada kita gas orang, ada kita, amok kita mui, amok kita minimum cuma orang me na, kau jangan dah cuma cerap tadi na, mui warden tu na cuma cili na, ko, mui macam minimum tu, kau jangan, hanya yang kekemudian hari kedua, ada mana macam, hari dia mesti beli komputer yang power, mana pula komputer yang press quite jauh dalam benda, itu tinggal apa ni, macam mana pina kalau ni, dentist ke wajan, jadi dia mana hidup tu ni, awak ada awak pilih kaya, mana pun yang kaya tu saya itu, itu ni, macam tu, aman dia pun dalam ni, aman jauh kan, macam tu mungkin mana terlebih kaya ni,
Okay, anu dapur asing mana pengen tu ne? Ah, tamu ini kawan citi thale ini ko. Aiy, pita awan. Tamu tu jadi citi ni perform dengan negeri. Terang, tahu cerita aku terang kau dua jadi jawab ni aku ko. Adegi, aham dah dua mana kerop pengen. Aku telegram ke kerop pengen. Aku ini injik oleh ke prinsipal nama. Aku ini mata cajing mana cajing dekau. Congratulations for your outstanding performance. Hai, aduh, kau tengah apa? Ini kau ini kau kau kau. Adik pangai, pangai. Aduh, kau kau ni jadi boleh ni macam tahu tu lah. Macam tu dong ni bau tu. Adik di tamu itu macam ni, adik ini dah, adik dah. Mau pergi cari mana nak cepat pergi kau. Nang tiga kau mau kau dah. Aku kalda ya apa tu lah. Adik dah. Jadi macam tu wo ga. Cun cun tamu itu macam ni. Adik di cemian min itu aku cemian min macam apa ni orang. Macam tu jalur itu dia. Halaga yang kal aduk kau ni lehor, kalda ni lehor. Oh, Delhi dah lupa mana sih? Mana? Pegang. Adik mana tahu kan? Mau hanya kira kau. Nasi itu mana tahu dengan tahu ni. Adik ni. Aduh kita orang pematung. Adik di panen cerca. Cerca tua lah. Adik na, air long kongdong juga macam tua lekoh. Adik dia, adik dia dalam bah, aku ini, air ni pido. Yang macam sendai, kena air sen tuan tuan makang lapan apa. Adik na mana, ngap bermeting di sana apa kacau terus main dia lalu kotor kotor, segan jitu lapan. Adik dia, ko, malu sih kerja jauh kan, saya macam tu. Mana, air na, kongkong dia mungkin kaman cakap, air na, itu sembilan ringan je lah. Pecah tu, mempecah mampu, mungkin aku mahu nak lain lah. Nampi tak mungkin, dia lalu dia ko. Aku dah mahu aku lain lah. Ina uang macam la, na na pecah tu, puba, jauh kau tu patut banyak dah hamba, kau ni puba je, kau tahu tu, na na na, luar terlebih tu. Ada la, ada kaki na tanda la kan, kau tu pangmanya apa tau kaya tu, na malu kerja jauh lo, ko, aku ni, nangge, aku kau dah tu, betul, ada na malu apa, na tang tu ni jom tu, yang cang na, ngomu je tu, kau dah jaman tu na, mui mian, bukan lagi jum jengi, tu dia jaman tu, malu jauh amat tu, amat tu ko, aliman matam tu tuan pecah tu luar kira isak ko. Adik di, itu mana orang kan? Laksana kan mana orang kita? Aiki yang sentuh kita bayar apa? Paper se, 2002 se. Sedang lah, 2002 se. Pelan digital pelan gini, ihu je 2002 dah. Adik na, aku ini lamai ini pelan mana? Okay, nama kita macam ni. Adik na digital pelan, apa benda? Hai, amana lara se pel le, dah mak kau. Oleh yang kita mendaap komen. Adik na apa benda? Hai, ani si kontroversial le apa? Okay. Ah, 2002 dah tu. Ani ini lagi pun argument dia. Lama ini di hal apa kau? Tamo hal itu kan orang yang formasi aku tanya video yang mana? B A S tu, kamu bela apa aku tu? Adun nama kita digital aku itu tua, komputer itu tua. Adik aku digital kamera nak apa kau? Itu tua tu mungkin lari cepat tu. Ani sini kan tu bersih adun. Adun mana tu? Anyway, adun lak pada ini. Tujuh tahun tu lari cepat sih cakap pada ini. Aisyah. Ia bersegi mari lah, apa? Macam tu lah sendiri. Kunha kunung laut lah, ko. Almanya same deh, perintahnya apa, ko? Adik ayah satu, nuan tu tahu ni macam betul, ko? Ayah lama ni tuang ni. Adik macam lang betul, lang ni tuang, ko? Almanya macam ayah macam lang pun adik dia. Lang pun ada, dulu sengi tu, kami sempur kawan dalam lah, apa, ko? Lama kaya kau sih, apa? Adik aku nak program tahu, apa? Adik lisan kumdram leh, apa? Adik macam itu tu, 2005-6 dah ayah. Kalau pun program. Nipah maupun panggilan saja, silungnya panggil, anak cengi panggil, impangi panggil, gawat itu nak tahu kita panggil. Si mereka sudah, sihi nuar pun betul saja, sudah ini hanya lupa saja. Kencan nak keluar tak? Ko, ada mak itu nuar itu betul betul. Almar itu adalah ini kau tu, aku je, aja semalam kalau gawat itu lain, jangan yang china film pressure kerana ni siang kita tu, pramam ni ko, kerana Eropah itu kau ikhlas itu ada, tamu he, kantor ke, hari uka juga. Gawat itu langkah terkodo, ada yang panggil, nama lain aja. Emang tu mana? Panggung apa sahaja, mahu jadi cakap juga. Aduh, nunggu aja na. Nunggu ke, malu tak nunggu terlalu juga. Nanti si pesa cuma payah tu, iman apa yang nunggu ni apa lagi? Nunggu ni apa aja? Mungkin hebat dia mungkin panasian sahul, aja. Nunggu siang ni dia, nunggu petang ni dia, tu dia je kandung. Ko, ada itu mampan sahaja, nunggu aja. Saya nunggu, aku dah lupa jenis kita pukul lah. Ada ini. Sekarang ini aku jenis hari juga. Ada di mana? Kira-kira tindu eh. Jenis ni cuma tera. Neng jumpa ni. Lupa jenis mana itu. Doktor nak ajar lagi. Oh ada yang dah. Neng kamera tu dah. Neng itu canggih. Kita pun dah. Macam apa pernah mereka? Ko, lupa tahu. Ada ini. Neng ini. Jenis ini cuma kita ini. Macam lagi nak pun terus nak terang tu. Kita wakil dia. Lupa tahu. Tahu eh.
Adiamo Adu Manlu and Matundaina, Primum Putte, Raja Bantuze, she level Tidrago, Cinemasi, Hong Kabutan, City Paitore, Po. Adiyaji, and Pagi Tropa, Adiyaji Navogari, Matamatang Dorwa, Adiyamo, Isachi, Idi, a single jelly Dirgo, Yam with Masa, whom the room was in a chair to Hidale, Madea Mukara, I say, Putte, Po, Putale, who say, Adana. Imanam Purple Yaw and Go Yam Jong Yong Pong Chim Yaw, a lady, the Kalapang, the Chim Yaw, my daughter, and she's a penny gentle, not a chatty fish. Go. I do not get together now. I get top door. I'm going to some dorms to Padua to come from the den. I did music, a kagise, Constantoina, I did Tabakama, Gomangina, Tragana, private curious with the consent pump with the Nata Banina, I did Aura, Raga Filamama Putopa, Eva, Domina, and Eva Sue, Saint Jan, the go. Mamang say, Bawa, Jayamanido, Lam, Lamedi, and La Nimakao, when you give the Lam ever go. Honey say, Pilmam de Lactico, Missing Town Pong, a lady, Madame Jacob, Toga. And the rapport asking with us, Comarge, she would dinner. I know as I primum the listen good, hello, you wager. I did the lama kai pig alarm. A script to be a lama kai pig again. Lama kai yab and a go. I need pamu the pizza, he talked again. I don't money put the day, madam, my honey. Irrigation was eight on the day. At the evil man, was our way to come from the cat. Really, I don't know, boom, I get some evil. I don't tell you of the irrigation. The evil is a good moment, take table. The Pinamas Harvest, okay, Bonido, Paul's a mamma and Tim Dim. A people carried over to Poco, Athena, La Co, Natalician K. Umbo, Ija, Matode, Mawana, Hore and Co, the Mana, Pinamadum to the Mazu Wire, Mamma Sazu, and Mazu cover the yaw with Mawire and Co, and Mantel the Cousin, Mantin the Deva Cousin. Young Connor Tim the Deva. As I know, I put Lama Capigated. And the law and if you own view, I went there. Moin a palm again, Mamma, the two number one. The Kakano Zik and Tazaba the production says Hana Sutok Zeko. I is Hana Prim Marito. Marie. Marito. Is Hana is a bung at that money. A dog as I give radio, give play. It a makan the only voice that give video the lakuse. Sigi experience. Masigu, I hide again. My am the ne. Radio the Taraga. Film lapache. I am a nap. Dramani Helieta high. Oh, go. But say interview with the hyper. Dramani Helieta high never go. Massacre, you know that. Drama to the day, mana, what you were a target, my mamito. Go, mamito, the characters, man, the imagination, situation, carry handed the corn material to tiny mana or polycorn, my queen peed not over. I'm not told my answer, doing dramani, Helia, go. Can I am a credit? Yam tana, primna, Helia, I have a show. I'm going to go. I am indeed. And Raporasum, Namdurace, Mayamna, and this may tore. Come on, talk with me, could you walk in dinner? Cinema, Wiro, Dramana, Hinan, Mahana, Heidegger, Canada, no Dats, I don't know, at my Heidegger. I don't know, Dixie, the Anor Dazi, go, and you can be creature, Haru, the moon, at once, Yaru, go, no passion, them higher, Legro, Advanto. I don't know, I couldn't want coffee going. No one of the tablet, can one taraba. A bad ice, my seeing that. Ah, the six years I hear ago. See what you catch ever. They do not talk. What do you catch a poem, but the twitching on the part someone away, Madame Dira. I think he made that someone away. I did anyway, course of progression there. My punta la laga, baro, amateluera, quaco. I did the editor, no one editor, I did nominate Sangde. I did the catch it and we take a wind of the thing that I think there. I do got no answer to limit numbers here. 21 is the sunny, go. Prinum de Gaina, Tam, Walling, locating tea. A sugar tonga, Jagam, Jagat, Chapato, Nambon, Wongo. Must I perform on your door? Perform the in the Pukriga Kunanga, with tea, never go. I did the pathway to Pangan, Raina, perform the mother, the island got on a perform rich of you, you bongo yoga, and the cat singing in the park, someone pit a month, someone pit a car, perform Saturday. Go, I did, I did get the. I think it might Pajibig, I think it can use at the Pomang Pangay never go. I'm not talking to Toan Boma, Tori and Kakadoe, 21 days, Sangi, I think it a cookie Canada, I think it decon Monte Carpeta, cookie decon, I tell you, suppose,
아이 딸이 군대에서 가고 내 영치 되게 많이 암자 하게 그러네. 아래게 산다르게 전에들 조금 다르. 산다르는 안 그래 보던 눈도 안 본 바로 해야 돼. 니 공 갚아도 좀 전에 어금머리 열도. 아주 전에 자기 응 갚아도 되다. 페트로 매사나 뭐 누인데 강원 아무라. 아 그 합례 아무튼 남자는 합례 거기다. 합례 지금 아드네 두 가지 합례 때문에 뭐 이렇게 되고 그랬대. 페트로 매사 대봐. 합례 지금 다음에는 뭔 점만 미다이다. 아주 그때 우리 이제면 우리 봤대 봐. 아주 페트로 매사나 비저금 이제 될래 고능 될래 이거 그러거나 다급한 이제 내가 들어봐 너희가 비저금 될래 차나 돈만이 많으면 막 다급해 해야 해 아 그 딸이 그들아 이 막고 내가 다급히고 하는 호해나 해라 와이베주 아니냐 그거 많아 액티기 돼야 또 그래 난 공항하면 또 그래 이거 드럽게 안 되는 말 아들 비저금 매시 뛰어야 봐 아주 그걸 더 그게 거의 합량 칠리네 뭐 아주 능통 되고 아 레디게 되고 아 그냥 합량이 돼 비저금 매시다 비저금 맥스 Made in Germany, Tavane. Okay. Tavane made in Germany, Chom Tavane. German Guinea. I didn't know how to use a Anzina. Like say, he's a high data. I didn't know. 20 younger. Petromes made in Germany. Oh, Germany. My one way you go. I do what I have get away. Oh, wait. Don't tell dinner. Ningway. I did it. I didn't talk. I didn't know. Second. And the man told me anyway, I did the. 허리구단가 좀들이 요요조라 되는 좀 착할로 해라 좀들이 너무 강진이 있나 마두기 에렌도 노만음 정이고 마두가 얼마 타조로 간지는 용 좀들이 캐릭터도 릴라드디 토이토이네 메라지네 아무 가끔 모여 온 거 되느라 그래 좀들이 깜냥 그 요리죠 아주 헬로 이거 거 라홈정에 좀들이 신들하잖아 아주 좀들은 너무 까불고 너무 그만 두니까 이리 뜬 놈이 아무튼 이제 눈빛과 눈품을 이만 정보도 이라이라이나 거 아주 존이 열렸 좀 할 봐 아주 아주 뭐 눈빛은 그대 이제 우리 사람 좀 파밍 안 돼 분대리 하다 아주 어쨌든 이래 저게 해내드릴까 할 누가 내 이거 되는 어디를 거 누한테 어디라 거기 아니 만져봐 여 어디나 이마진의 전체 아무튼 좀 많이 많이 아니 어제 하지라고 이제 그런 거 없는 거 그런 마음 내 거 인스프림 카드 돈이 없나 그 엔지라 조리온 오랜만에 브라마함네 안케타랑 경원이 오랜만에 나더라 아들 이제 처음드나 마들 이제 오랜 나더라 아들 이제 몇 달 아들 거 아들 거의 자주 말하니 안 해봐 봐 브라마함네 거 만다니 안 해봐 아들 이제 양 아들 많이 많이 먹는 레이 그럼 내가 그래서 이제 아들 다 사 사나 봐 이제 액트레스 팡드리 팡드리 누가 인수 그때 집에 자제 라 간다 독도는 까프리만 봤는데 그렇게 까프리 Okay. I'm going to go to the house. na aina metron de iro mo hindi dan doge min ani hapa chi chidi le bo yenga chi ma ta dra drama sing che chal la de ma thon jo ga de ko chi lak pa tu ni karo jo ni da ba adena le lo se jin ma yam che do ta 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 na ne se war winner ka na hai de dan ma na ne jo ga ne ha na ngun de na ne pa de sing ma ta ju pi ra ga to ai kra ho le ma de de ko ne da mo kha jo dang gun do ko sai no be mo do ko de ko de ji sai kra yi ba kha dang ko ga ma ta da Mujur muni thoran malam tua kerja ini jadi tua kerja itu, ni mana tu yau ni. Ado kakana de interest lay bibra kakagi work dia. Kami ame dana hujung radio gi play 50, ada gi digital movie su kun kun tram mukti ada mahi jal aman ni kakagi se. Kau tahu eh? Radio dana rekodnya 90, ko 90 kita ada rekod se, aingan am tengah aje ko. Rekod se semua ni apa? Semua yang pintar. Rekod si I have joined TV, Amuna Mahai, Amuna Mahai, Tormanevoco, Go, Bamne, or the Pajinjil Mentente, and the Recoce Command together. Uncle couldn't bandana. Cover the Yawa Recoce, a quick Amugona, non quick, really in Chalina. Nongaraga, cover me on the manate.
la ni chakre manga chakre ama maka chakre um chakre adindi really gi machin di tap tam dai ne adina manga na chum doi ani chum doi ra ko an man tam dai chu de sa ke se re ko se adu na wa gi ma ri ga mu po cha chum ma ji chum mu yo ha ji gi ilp to ji ko go men sai ti gi kan ma ching chung mi ne yi ba na wa ri ya mo wa ga ne adi chum de chu ji thing ni ma bi ma chum mo chum ma de ilp chum de kan na kong jing ja ko ja tungi amma kal ho chume khandam ga gomen chawna haib jana amma moi ra ne oi ro jara ade je hau ki bun dang mai ra ge re re si ge re ko si gomen pi jana adu mi yang pote de khata ne chom de mi yang puna ba hau jara ne ade re ko na si tungi mi ro nam da ani si phong na man ro jona ba amma ka tem phong jana adu wo jona ne tra adu man ta jana re ko si ai si ne si khuda ma ja na wa so ai ti Try the video from the whole ever. Video and much idea. BHS go. She a drama go me, but can never go. They could tell me, take on the idea. Maran is mumming some tea, they bring the bunket of the drama to the end in the room. At the Marie don't go. At the drama to do, we do the drama with the go. Braman. I meant to it. At the day. At the way, plum, video plum, at the cherry root, any go. At the kitty. Gano, at the key, decent plum, the punnet organa. I'm going to go to the house. Being that the career, do I do that? I didn't much. I couldn't change and lose. I couldn't like it over singer, don't you? Singer, when I pull them mean shipped away day, Mrs. Hamway day. I never in the world, or go. I didn't mean to put it shipped over the Lord. I did Chinese with the guide on Kong Jang. See, I could see in Sidan, Imagine Kong Jago. I could like it over singer, don't you? Go, what you say? I did technology, the glass. There's it, Sidan. I do, you man, I want the Tawoli Dominant. My pantomime was much higher. Namdenko. Madia, my, Madi, told later on. I don't know, pump the talk to the god, the cinema, ying with the download of the quarter, the god, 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 the Radio gi gumbase dum santok se bada kai rakam kan kan jaga jaga mai am nyam hangak pa an samanto yo mai ki dire dio se moi gi rai ta di na wa yo wa ko ho bu da moi bu akhoi na recording to bu ya de akhoi na to pa pi bu ya de ko te pa ma hai bon a jo ho ti kan ta kanam ta ha ji ka de ti a ji de gi tan de na drama pu te ka lo na pu to bu gi tan de na ha ram na cha ja ko ngam ma ne na ra ro jo na tra ka chu ka ji bu de ka de Nah, dia ingat aku kah hari kau. Mana nak? Kainnya bukan TI. Kau, tu nanti nak hari kau. Kainnya bukan TI. Masih ayah nak hancurkan kita hancurkan. Saya. Masih kain macam. Aku je imam pun dia yang nanti jadi je orang jalan. Ayah minum macam je. Aku ibu pun je. Atau minum teh berkau. Jadi kalau kau atau minum kan imam atau minum kan pamung lagi. Aku je yang cendera macam tu lah. Atau mereka pak, imam jadi macam ni macam orang pun dia, orang itu macam tangan tu, aku ini rumah macam. Aisyah, angang terus kita mungkin tu orang mana. Atau dia macam teruk aku je, buaya kau lah, atau aku ini macam macam ni, tangan jarum ni nak bau je ini, atau asal kali orang kerja kau, aku ini luka luka terus singkat, tapi tahu nak kau, hingga bagi cuma macam ni macam lap kerja aku je. Jadi aku ini jangan jadi ubah kerja kau tu, macam ni, aku ini imam tu, tu ki macam, jadi Dalam dah tin usaha jaga, kau bika, usaha ketong je. Ayo kita lihat pergi yang buat. Lepas pun jalan, bijoi nak. Kira, hebat sama dia. Kau macam ada lumni yang jalan. Tada kecil, kau cakap kecil, kau buku. Sunusi, cukup je.
ก็มันต้องก้นเชิงเดียร์ก้นเชิงเดียร์นะไอ้คุยย้อนเดียร์ไอ้คุยมาเนี่ยมาใช้กี่ตัวมีกี่หุ่นปัจจุบันย้อนหันกันเนี่ยแล้วคุยมาเนี่ยย้อนเดียร์ไอ้ชาวเกาหลีมีเดียวเดียวเนาะตรงงานคุยกันเนี่ยตอนชุ่มงั้นคุยเดียร์นั่นนะไอ้ชิพเนี่ยจอมดูมาเลยก็มันต้องก้นเชิงเดียร์ก้นเชิงเดียร์นะไอ้คุยย้อนเดียร์ไอ้คุยก้นเชิงเดียร์จะเล่นกันนะไอ้คุยมาเนี่ยปุ่ยเดียร์ก็ลูกก็พูดนะไอ้คุยเล็กๆไอ้อะไรมันก็อินนะม
Mm-hmm. And I took the quick year to get Kagaka or Sanana, a quick mamma, the Marun Toki, Dipena, the Gay Light Name ago. Mana, indeed, a quick manner, Dupama, Happy Tang of the Quamarina, and looking the poor chatte, beyond the Kong chatte. I did the mana, Pete, I got Ila Wise in the man, Marun Totagana. Scam, but the Marun Doga, Marun Toktava, Mankam, looking the same bit. And you cooked in number, my tin man. Luciana looking tongues ago. And man some horrible dinner. A quiggy, my pung, they get laps, they get a quiggy, she know, ma'am, you know. Hing me a second, the Mudur and Nga Papa, but they get in Kuanka Koiba. Advantage of the dog, water for the go, a lady. A real question of Mukara Bakum Paramet of Shepherdsab and Ningtung Dava go. They get here. And as I sucked the Tiriga, Pew, when you won't work about me, but that particularly a far from a go. Let her of the Tiriga Jenna. Imagine laughing a go. I think it's hard to take it with a chair. Primsy, when a Pacum Parayan with them. Okay, tradition, Maja. China, some. Oh, content with them. Okay, now I'm but Chinma Mahokong Yung, say. Class treated jacket, young Adumatunda. Okay, Bajobra, Madame Teacher. Tragedy never. I'm called Animal Tragedy Nether. Tragedy, Marimani Manager. So, please, Marimani Manager, don't label. I think it's like. Nungai me pun mukadat sekedar itu tu kahar itu na jum jorum kau ke bokok, ada na tu tu na. Ini momentary. Ini ini pun nungai naowai ke na kau, kau ke senjam kau kau na bunyi ngai nungai kau na bokari kau macam tu sumlai na cinta macam kau bui dek kari itu belakang. Terjik kau ibarat lasting do, aduh macam ni sing level kau isah jadi, aduh macam tu na kau ke saya kanya na kanya heh na pamne heh na tu ba macam tu macam tu dek kanya heh na. Hana urakiba ada kia urakiba. Urakiba, aduh ini. My own decision. I see drama mode does a Kaibon de romantic. Kaibon de quay. But they tell that. But they have a kiko, Pramanico. I do me. I dig the quay. Pacific Kaiser, a guy. I did talk to the jam hydra. And my name is Ludo de Mende. I do want it. I dig the quay supersession that got the picture of Hydra. Me, you move on whom that more whom they could hear the Jew Bamasarola and Queen Sigabo, Pitova, laugh till laugh according to the. We have a lot of people. Betul bangga pak, paham ni kok. Si macam ni pi, aku beri cikam, mama nak, wah ni tapi jauh, mana wang je, tak ada, tapi jauh.
아니 마마지나 아주 덥는 덥 비싸도 온장 아니 늦빠지네 신부 하 아니 좀 더 와는 강제 떠오르 떠오르 이제 주다 다들 뭐야 지난 거 비 좀 다 한 번 뭐 자는 비면 아니 뭐네 소외가네 뭐 빠져 했다 아주 늦빠지나 이기죠 할까 이제 거 하이 이제 드라마 쪽에 시 빠지는 이제 뭐 제 안 나 다들 빠지 하는 거네 아니 뭐네 이제 뒤에까 이제 다가 할 거로 못 들는 거 아니 그냥 전 주는 공개 하지 거 자기 이제 뒤에 뭐 강도 박한 문제 잡으면 자 뭐 나 오이 있는 거 이제 이제 보여 왔네 뭐만 떠오 Ada ngasagi romance ki tragedy si kakagi personal experience tu na impact tau kibra kamain tau mas mana mana dina kamain yang personal oi tho gatra kamain na kaina ki no de person ka nak pu yam yao ko ko ji chen chen da ko ji mi ji kanak chen kan si gal ko adu ge mi si gal ju adu ko ji na mo a ka ka ju kan ni gal ko adu na na a ya mo gi hai bu wa hi yao yi I think what he had him and what him yaw. Go. I don't know. I'm not a poor ass. We ask him, I guess he happy pal in the cartoon in the go. Pal in the beam of the go. Happy go. I'm mighty. I'm going to put him in my mind by people. Now people were at Saddle. Because in a article in Bandania go. Meaning a dog, other days he can do pass of the table. He made a table. I did it. Lu ni kan kena hai nukun dia hai jalan. Oh, adam kena ini main penghai hai. Biba tu nak kau je yang wang nak kan biba ko. Aman teruk aku kau ni je. Kainya kita ko. Ada dia mana aku wahai kerja. Aman teruk aku. Anu dah pura je. Kalau pun. Okay. Duga hujung je kakak gigi wife hai jadi tar. Sini kemain na unna dan na kemain na tau kita. Ha, aham bagi dekik dia ko. Ada aham bagi dekik dia ko. Aku pun bagi tu. Cum lay pakai ni, ko lay pakai tu ni macam ni. Cum tinjau orang aku nak ko mana, cuma cuma tahu dalam lay. Jadi yang nak ni macam tu ko, cuma kita kandung. Oh, hanya benar. Ah, hanya benar. Oh, ay, kengja tu bah. Ah, jadi jenis je ni, tu ko. Macam aku ibu orang aku nak ko, cuma macam tu i lay i ko ni, jalan ni ko ni ni macam tu ko. Arrange ni bah. Arrange, mana mana arrange. Oh, ayah hana kengja tu bah kakak. Kita kajian sekarang. Wife si. Lagi dapat sih nak kemana tu? Sih na, sih juga na. Ayah ni saya ke jumpa ni jumpa tempat je. Kau jumpa macam tempat mana? Saya ke aku jumpa Indo nama ni je. Indo ni dia, aku Indo yang kau buat mah. Mungkin macam mana pergi juga, aku ke sini lagi tu mesti nak jalan dah. Ada ramai anak. Ah, sih nak neng yang mesti pun pergi lagi. Neng neng jangan awak jawab, neng ibu kau cerita. Tapi neng awak jawab kalau tu neng dia yang mesti na. Ayah, ane kadang pame, amana na? Ayah kalau tu orang lepas jangan kau topi ba, topi. Cak tiada jangan mau orang jalan, ko. Yang seng na, dah ada. Aduh, aman nanti kan na? Ayah pasal pame. Macam mana pale? Jadi dal le. Yang pasal apa? Macam mana pia mana le? Ani ni pobi. Aduh mana? Ayah tu di talk tu le. Nih cakap ni, aduh, hai ko. Aduh, cum nunggu ini nunggu ni, ko. Cum, ko. Ini nunggu saya, ane umur cuy. Ko, cuy apa ko? Aduh, macam ni umur ni tu ye. Macam ini nunggu saya. Ada yang nak macam mana? Nuk sijan ni ko? Aje pecah ni apa? Hakjang dia nak apa ko? Ada je. Aku Indo ni sekarang ni mana? Tinggal ni. Ada je. Indo ni kangen lah. Jadi mana si kau sini? Nuk kita dah muncul kangen dah ko. Hotel ni mana? Nanti hotel ni. Ada cengkeh tu juga. Mana? Dah muncul hotel ni cengkeh. Eh, aje pecah ni apa? Hai. Macam tadi tu jalan. Mana ko? Naya jumpa kan? Oh, tu putong ini mama leh je. Oh, ada numpang jadi percaya dia je ko. Hamba suka nak percaya kau dengan dia dan sebab. Ada cuma tu, walaupun tak nanya, ada je. Karena urusan dia ko. Aku pasal dia ko, aina macam saya bermi tu wajar juga. Ada mesti bumbok ke mama ke. Macam macam ko, ada jam ko, bing ko, apa. Yang cuma macam tak apa kan? Aku isi mana ini yang penting kan macam mana ini macam jadi mata sah cuma je. Tak mungkin cari juga anu mata, itu aduh, mana tahu ke? Itu gua, jadi, aje ada yang jalan ke pemain lah. Nenek lagi ni kalau kumiam hinginnya, je, iu gua. Aina, aiu cie kurang macam iu, ada cie ni, cuma cie lalu ke lalu lah ni gua. Kurang pulak ni pam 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 mui pam mana, jadi, hek pam dia gua mana sah, semua ngah gua mah gua. Lalu ni tengah hari ke mana? Hoi tak mungkin, kong tak gua mah iu, mana macam ni, tu. Nah, begini gua macam dia hoi tak mungkin, ada iu rumah macam itu gua, aduh mah. Kerana ni, ada macam mana kau ni jual jualan ni. Mana jaringnya, apa macam mana ni dah ni. Ayah jaringnya tu, tahu macam ni ngah, kau mungkin jaringnya kau ni dah ni. Bapa bukan, bapa orang tua dia macam tu. Ada ayah jaringnya tu macam bukan, ada macam tu. Ada macam mungkin yang pantai. Nampak tu tahun ni macam putih putih.
Siyari mungkin ada macam cacing tunggu kopi mayam itu macam macam beri na. Mungkin na putoh putih dah. Ibu suruh ayi direction juga ayi sayu juga ayi putoh putih ada mungkin yang malam na na. Ayi nang dah mungkin happy ke ayam. Tamu aku ni kaya kita tu no. Antau tu aku pun jadi. Ada na ina. Aku pun penem macam la. Putoh putih. Okay. Antau. You said that again that quite the angle in the get the first introduction to romance dialogue the ngna ba duna queen imana vi mem this body have the sak u draga su mi emagi pun si the influence oi ba do kaka na oi bire then thanya ge ai ba anji ge ayam ba ko mo ji am ka teng chen bi u ko bi u ga na mi te ji so win de ba ka le ye to okay adu yu wa ni chang no ma mo dao che ba du ba akwe jin na Ayo lah, terdrama. Ayo, hubung drama terus sembik le, ko. Gaya tau begitu apa ko? Ayo, ayo ba, nauba. Harap pernah kagada, kita gaya tau biu, kemain tau sikit. Adik ini le pora kan, yadar yang mana sembik apa ko? Mertin sebanyak proses dia harap ko, mertin mungkin awal mungkin. Adik drama si, mohon thagal le, ko. Turut daya ter, sesen cici nak ko. Nampak thagal le. Asyik cuma thagal le, adik tinggal lagi. Daya ter si na, juk program juk itu proses thadar le. Perkhidmatan China na, engkau dah, ko, my dear friend, drama sih dia jauh jadi engkau dah mukhlis sembilan na, macam lagi, ayi bandu pato, aduh na, macam lagi, aduh pura, macam tu na, ciri yang lain, aduh ciri ni ni, ciri ni na, tapi ko, aduh macam sembilan jauh pura ko, drama, aduh yang sembilan, aduh kan, siapa mesti ke, aduh, pasal na, ihu bukan jual ni, ko, nupi nupa ko, aham dari, aham tengkau ko, aduh kiri. Yang kan pun yang terpujau itu, ada je, kong asal terpujau itu antara orang aye, aye sih, mi, mi, aye ni cembir mana hubung dalam kita, china kira apa, ada je, macam ah jin jin mui kongjau lagi, mui jadi na, kerana ada je mui jadi siam lagi ni apa, mui ni kongjau je, cinta, mui ni macam tu tua ka, dia jadi macam tu tua kan kalau na, mui tu ngai kan kalau, haji mui macam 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 kerana apa, haji Ayi degi, ayi na saat ini nuksi dana na kalik dana ko. Dari itu nama anda, tapi ekte panen tu apa? Dari itu nama perlu kasih tau orang. Ayi mungkin cuma kerana apa? Ada sumbernya cuma dari ingat je, film kau je, cuma dari ingat je. Film pasal apa nak tak? Kau nak adi bawa ni sini. Ada kita pun drama pasal apa nak tak? Hasil hari apa? Anjing tu ni mungkin je ko. Mungkin apa tu? Sebanyak tu sih pasal ni, tu sih pasal ni. Nanti teruk kat dia. Cuma dia. Ada nama saya ini dari sini. Ayi ni panam itu dana ko. Ima sih bilu dini ke orang. Kau jatuh beragi. Kerana tu jauh ngomong jauh ni, apa mungkin? Nada. Ada air sungai. Kerana orang kan ia pada air itu pakai taruh jauh ni. Ada ciri kain orang. Tebu ngi mahal, hino ngi mahal, komla ngi mahal, tongan-tongan ni jauh pun. Mana mana. Cuma dah. Ada na. Air bermagi semai gitu tongan-tongan special lekak. Ada yang cuma lagi air leh ni. Leh dua drama lagi air leh ni apa? Si mana? Kau muda bukan leh. Ada na. Kau ina. Nauriba writer encourage tau rakan dah masih di generation sedem lehau na bas hembi basi ya mana mana lagi lagi ada ada tak lagi apa kau ada kerana mana as anda lagi supreme kau kau tunggu lupa aja na mina tidak enggak yang sahun buat kau yang buat kau ya lagi bagi wang cang tuk nama lagi aku mai kan tu masih dekat nama tak hang zahu ke aina sumtaza pada aku yang Meitei-lon ke production the only pure Meitei-lon na ike dah bni Tadi lon apa ya de kaina hyper si playing tazai, tu masih na aku lagi aibah dah. Hai tarik kakane irak pakai nama gig creativity si kita golf. Cuma. Aduh kan, amat itu doh. Aduh sih sih kau, sengsam ni melayan ni kau. Aku mesti je, di lon je, aku iman lon je, jari kita orang, aku lon yang je, ini sih kerja. Baru na. Aku kira Bengali, Sanskrit, Hindi je, jauh tu nampak ni, aku ni pun ada je. Aku itu London je, kau je yang nak kong. Macam, aku itu cakulai, ayi sakit drama aja, London kaya jauh tu. Kuda macam aku ni kah, film tu jadi ni, radio jadi ni kong. Kerana apa tu? Romantik, yang ni jalan kandu na, ni pasi na, kerja cawol aja kong. Ni pilih kerana apa tu? Nang nang guna lakukan apa step sekarang malay, kaya. Step dah jadi tu. Nang nang guna lakukan apa, kuna kongjian ni pasi dulu na, kong. Cukup banyak sih, kau hanya nengah. Aduh kan ya, ini sendiri betul. Kuda mana aja nengah. Ah, overnight, kalau polis cian, hanya nengah bego. Overnight, aja nengah juga bego. Aduh, macam mana lagi teriak bego? Hai bego. Overnight sih. Aduh ina. Aduh yang panggul London, nengah jadi. Kritik tu. Aduh hanya nengah betul. Lagi terus nengah. Aisy,
อยู่เลยดิเกไล่ไปเนี่ยโอ้แล้วก็ยังทานทานน่ะก็อัตมาจะอยู่วันนี้ไม่จักกินก็ยังให้เสียอัตมาตอบได้นะมวยเด็ดผัดจะบ่จะอาชาจะอควยจะอควยเดกระโดดเฉยๆก็ได้ให้ไปยาตระก็อัตมาอาชาเกไว้สิชินบ่ได้ไว้องค์มันนี่จังป่ะจังบ่ล่ะไล่ไล่ตะบ่ตัวอาชาจะผัดจริงน่ะก็อัตมาตอบได้นะอควยไม่เจอไม่เจอเห็นน่ะผัดจะบ่ยังไล่อควยอาชาให้เสียได้นะไอ้เดไม่เจอน่ะชินนี่นี่สิแกยอกเด้ก็ตัวก็ อดีตมันจะมองยังมองนะอ่ะคุณน้าน่ะปาบสิกี้อาร์ตาปุ่นยังกี้อาร์ตาอะไรกี้ชาร์กี้อาร์ตาโนรกี้อาร์ตาเจ้าชีฮันดูน้องคนนี้บ่ได้มาชาร์กี้ชาร์กี้อะไรกันมาอย่างจุบบ่ว่าขนาดมันปวดออกตาเลยลุงคังเนี่ยไม่จุดนั่นจุบบ่ปาบสิลุงนั่นยังกี้อ่ะมาจุดนั่นนะจะให้ตัวคนที่ลุงชิ่งทุลปุ่ยชิ่งทุลปุ่ยใช่อะไรกันนะเขาจะดูที่ลุงเขาจะดูชาร์กี้ชีฮันบ่ได้ที่ไหวไม่ได้มาจังป่ะก็จุบบ่ปาบสิ่งจังป่ะอ
Na ha hai betare magi character si sagalak pakanda hojikan gi naha hai betare magi character si irak pakanda mana hai rak pasi dadi present dadi akhoi nangangna badadum endless adagi atai lonsu yawi dana yaw Yadi na panak tu dente, adik mana macam kari kaki tu dah. Adik ni yadi, adik wari juga ini ke macam ikutan. Wah, adik ni yang umam itu, open air cuci wakaran siam jana wak. Nampam jang kau ni, macam ni, kau angang orang ni, ni tu ni kau ni tempat kau tu. Adik cai drama tu tu cuci kau tu, miki jemun jemur kau, nung jang sana, ye tu kan jang. Adik ni, mampu ni panak ye guna cuci ni, ye jam jang ni lembut. Macam ye macam cuci lontong tempat kau, kau macam pakai jauh tu pakai lontong tempat. Nuang anak aku kandung ni pelle, gua, ada je, ada orang angan tu, ada kalau dia angan je, cuma tu aku cakap le, mama nak, pakar lembut aku kencing papa me, ada tu tu aku lah, mama je kencing jalan, tu mana kalau dia kalau cakap le kan mama je, tu itu dah le, yuyu le kan jual sana le gua, jadi kena je, cengji le, yuyu le jual sana le, ada je, kena le, mana yuyu macam teru yang aku buat panang mereka, mama je. Mangkai tin tu, kalau mai boleh cepat jauh punya tuang ni, kau taruh mending kau bawa bawa bawa, kau. Alamat apa tadi? Yuji anggupan ni, kau. Ada jual sana bawa kangu ama, baca jual sana bawa pecah kau. Alamat pecah je, pada lekai mian tu kau, kau. Ada je, macam yuji tu eh tu eh, jual sana le. Kalau kau macam yuji luar nampu jual le, kau. Ada kalau luar kan ni mian lekai bahar kan, macam yuji pelir itu, mungkin jual le. Jual le, mian mian cai bahar kau, thul le. Ayah yang ke yuji anda tu. Ayo, kalau punya tahu, lawan lawan jalan le, le, am dek dek am dek jalan le, kau, so tu mesti am jalan le, hancur le, kau. Adik macam kalau emang le, kalau emang kalau macam cum, gari ke panjang mana, baik ke tahu engkau le, kau, macam tu aja. Adik cum tu mampat cik cari macam tu aja. Mama ke tengah jalan tu, cina mana ke cum cile. Adik macam tu macam kaidu ni dekang tu, cum tahu le. Adik macam caya umur ni kalau macam nomor, adik kalau kalau macam kar tahu le, macam cakap le, kau, biar macam mana, macam cakap le, kar kau tahu le. Kali kali kan, mungkin cendera pun tahu lah. Kali kan macam cover le, jauh le. Aku ingat number four, ada ke guli ke kau, tahu ke par le na. Ada lorong mana, ada ke ni mana, cendera pun jauh le, mana jauh dia, mana pun tahu le. Ada mana mampan, tahu ke dia, ada pecah tu par le kan. Mama ni memang dah, mana pecah tu ada tikau pun tahu le. Ada pun tahu ke macam lele kan dah, jauh sini pun dia jauh. Kalau pelanggan memang jangan kan. Tamu pecah kita happy waktu tu tu. Oh, waktu tu, pemandu tu, pasalnya mi pemandu, montan ni, mana mungkin ya? Ngaji ni ko, eh, mai pemandu jadi, minister kita pun nanti ni ramai. Ada manji yang macam ni, doktor itu lupa lisan ni, aduh tu jenis ya, esok ko, lisan macam ni, cuma, cuma tahu tak? Mungkin cuma tahu tu. Lepas ni pun bantuan pula tu, pasalnya kalau montan tu, angam yang wajib itu jadi tahu pun ya. Mana ada kalau cawang biji, eh, lisan yang kaya apa kekau? Kau, macam mana? Ada dia. Mama tu nak cakap betul le. Mana pecah tu jangan aja lah. Cepat cepat le cakap ni. Kau, ada dia. Mula, ada dia. Mana? Oh, ada juga le cakap. Betul le. Tamu cepat cepat biar. Mana? Eh, oh, ada macam, tamu itu aja. Ada orang, oh, ada. Ada macam, tapi wang angkat hi, nak kau.
akoina sports ma kangu jina community hon je sajen dra koi chane bu ma jam ja mang le ma sima yi ya jin de adu wa koi le kai chi ge ma community hon chane na pa ma jan le che ma si kal le ji koi gi chane bu che ma ji ma si gi peking to nong ko na ba yi pa cha ko ai che ma ji da yi pa ma si gi la ma yi ma si ha de le ji ma po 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 ku ba ku le adu le pe ri chi ma si ka khar de le pe ri ga chi de da adu de ma se chi ba na he ka khar pa de mo yi ga ang ang ni ko ko le ha nga cha ha mi ka khar pa je sma ji ba jo de na ku ta mo adu de de ko ma i to i to cha so che o ka ra hai ne ma ning ja ku ko ma ka ka ra chu chi o ka ra ji Overnight, Bolebo, Like a tremendous tobacco, you put a very young lady for the day. I didn't tell you, but you lonely Matanja. I'm a bit of a quaggy fan, Hyzebatarico. I am the Kagi interview, happy to O, and Tazanini, the G, minor Irapaka Kagi follower, work for Yaman Sizaba, and Sizabi Namse. The message sometimes did you? Message. ก็ที่ปอบเย็นใช่กว่าไอ้นี่ยามก็ได้ให้ดันไอ้เกี่ยวในมวยเดินชิดเอาไว้จะให้เลยก่อนก็เนี่ยคุณชิดจะมาจ้าจะอยู่แท้ได้เด็กตรักจ้าเลยมามาจะเนี่ยกับตระมาคงไปจะเนี่ยบุ้งเนี่ยเด็กที่ท่านนู้นน่ะป้าจะได้ยังว่าจะให้บอกแต่อาจจะมาจ้าเถอะเลยก่อนคนไหนรู้บอกแต่ดูก็ไอ้เงินเนี่ยปอบเย็นเนี่ยต้องไอ้เนี่ยช่องหนึ่งไปใช่โมวันเนี่ยไม่มีเนี่ยพมเลยกันนะไอ้เยาว์เลยเยาว์เลยนั่นบีนี่หลายกายใช่ก่อนมาใช้ไอ
ไอ้ที่ทําตบนะคุณทําตบกันน่ะได้ๆกันมันผมเลยกันน่ะอ๋อยอดดีสุดยอดเลยป่ะโนมันชูติ้งตบดันน่ะอ่างคนปั๊มจังก็ชูติ้งนี่แหละไอ้คนนี้ได้กว่าไกลตรงเนี่ยแหละมาคุณได้ดีนี่นานทุ่งเนี่ยมันจะพ้นตัวเลยนะมีกันบ่นั้นกันตัวไอ้หลายๆนั้นมีเนี่ยคนที่อยู่เชมอยู่เชมอยู่กันจะเกมน่ะปากให้ตัวกันมาจะหมดตัวเลยไอ้หลายๆได้อย่างจังกันน่ะหมองจังไอ้ก็ นั่งตบแต่วันที่ทำตบนั่นมีน้ำมังงานเนาะไอ้สักคนได้พึ่งแค่มึงต้องรู้กันพุ่งต้องรู้กันอ่ะต้องมันใช้พัตระอ๋ออ่ะเดี๋ยวที่ทำเก็บตัวบ้าเดี๋ยวก็ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยเพียงอะไรก็ได้เพียงอะไรก็นี่นั่นแหละก็น่ะอ่ะเดี๋ยวผมไปให้ดีไปด้วยฮันอ่ะใช่ไหมป่ะอันนี้เนี่ยคนจะชุดติ้งเด็ดเนี่ยคนเนี่ยก็มันเที่ยงไม่ยาวเลยป่ะอ่ะคนนี้ยองงานพุ่งตลาดนะฮันเนี่ยตลาดนั่นน่ะนั่งบารอดูดีนั่นน่ะก็ก้าบ
manner labor. Go, could the man, the crazy, I know, pump down with teenage. When you are your money, so you're trying to drum doing that. Drum doing, get on going. Jana was a quicker, and Jana was a man, you and quicker. Much not that way. West of the water. Don't do what you're going to get away. A quick man of women when they're crazy, who soaps down to meet around finishing and that. I take dinner. Leave them up a level. Jane, the example, the idea of the jump the limb there, you happen to second up and the call. Hajahan upon the room with Adam, then limb at all. I think I never got the baby. I know the drug at the happy. I can't even put candy. She told a young young hang on the engine. Then Kajanato, a match up with money the year. Madam, to deputy the bid and noon charging to our own man, Sanamuga, Taraco Toki. I don't know the Uvin Wire. Well, young Levon, the lady. Sabbath, thank you, I'm to do Lan, Latin Gerdo, Latin Tatado. Mat, they told me, Alam Yanam, and a child named Kopoki, so Jazzy Yamna, conscience with dinner. Alam to put a pot away. That's a land in Europe, Tatar, then you do days the coming ago. My potu, Europe, German, the name. Restaurant Changi,
jamchi mi ani dang phom ba cha tan ya jo a hom phom sim do ga mai diam jam mon manga ko ba ma chin pa ko do pa kya cha ja da ari lo ra kan da le ma ma che mo che a ko ji wan thar ko ma le ma ba ani u sa ga de ji le ma ga jin ma na bin poro poro ga de ji bin poro ne ka ri sam ne ma ni da ja ne se ma na a diam jam ka ngaw ba do da a ko pi cha ne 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 da hai ko to ye na phon to ye na purisani la ye na อะไรกันเนี่ยอังวารีตอเลยนุ่ยเลมันนี่ก็เลยกินเอาเนาะก็ชวนนี่ก็เนาะนุ่ยงําตึนจะชวนชวชาชิจิจะจ้าพอดีว่ามายาอะไรอยู่เลยอยู่เลยนะอะไรกันเนี่ยยูโรยังเคียงกี่พันจอยโอ้พันจอยโลเวสต์ก็อยู่อ่าอะเดี๋ยวเลมันจะตกจะไปชวนกันเนี่ยป่ะกูจะมาจะคนนี้จังจังเองกันหรออะเดี๋ยวคนน่ะอาหารกูจะนะดูอะไรป่ะกูอะนี่ล้างตัวกูตัวมวยอย่างใช้อยู่ถ้าเกิดล้างออกมานี่ปกกูจะกันก็ไม่นานมันเนี่ยป่ะกูอะเดี๋ยวเรียกมุมม
ก็ได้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